السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق من حق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقدار عظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. أما بعد, طبعا yang dirahmati Allah SWT, semoga dalam rahmat dan kasih sayang Allah SWT. InsyaAllah pada video kali ini kita akan sambung ke buku surat 81, latihan bacaan tanwin, insyaAllah. Sama-sama tuan-tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Li syai'in, okay, hamzah, okay, praktikal huruf hamzah. Li syai'in, li syai'in, okay, ni alif ni ada tanda sifrun mustadir. Sifrun mustadir, tuan-tuan tengok bahagian penerangan. Okey, apa maksud sifrun mustadir? Sifrun mustadir bermaksud huruf tambahan yang menunjukkan ada pada tulisan tetapi tiada pada bacaan, sama ada pada bacaan wasal atau waqaf. Maksudnya dia huruf ditambah. Okey, dia bukan huruf asli kepada kalimah tersebut tapi ditambah. Okey, adalah sebab-sebab mengikut kaedah resam tu kenapa ditambah. Okey, ditambah alif ni dan diberi tanda bulatan, sifrun mustadir, bulatan yang membulatlah. Okey, mustadir, okey, kosong yang membulat ni dia ada pada tulisan, maksudnya alif tu ada tapi bacaan dia tak ada. So dia seperti ada pada tulisan saja, bacaan tak ada. So shin akan terus pergi ke ya. Li syai'in, okey, huruf ba. Kutubun, kutubun, okey, dengan bun. Kutubun, bun tak mau bun, okey. Kutubun, huruf ta. Qanitatun, qanitatun, ketun dengan tun, dengan baca qanitatun, tun tak mau, okey, tun tak mau, tum tak mau, okey, dia tun. Qanitatun, okey. Next huruf sa. Asasan, dia dah keluar sedikit. Asasan, okey, asasan, huruf jim. Afwajan, afwajan, okey. Huruf ha. Dabhan, dabhan, okey, han, dabhan. Okey, seterusnya huruf kha. Akhun, pendek ya, akhun, okey. Kha, khan. Khi, khin. Khu, khun. Akhun, okey. Huruf dal seterusnya. Hasidin, din dengan din. Hasidin, tak mau din, din ya, din yang tepat. Hasidin, okey. Seterusnya huruf zal. Yaumaizin, yaumaizin, zin dengan zin, okey. Yaumaizin, okey. Seterusnya huruf ra. Kabiran, kabiran, ke ra, ran, okey. Kabiran, sekali, kabiran, okey. Seterusnya huruf zai. Azizun, zun dengan zun. Azizun, okey, kalau kita sebut azizun, zun, okey, tak tepat lah tu, okey, tak tepat, okey, mesti zun. Azizun,
zun, zan, zin gitu, okey. Wa nafsin bukan wa nafsin, sin tak mau, sin, okey, sin, si sin. Wa nafsin, okey. Seterusnya ma huruf shin, ma'ashan, ma'ashan, okey, shan. Yang kita sebut bila nampak ada macam alif ni kita sebut shan. Ah salah. Ma'ashan. Ah tu salah tuan-tuan. Okey. Dia terus shan, sha, shan gitu. Ma'ashan. Seterusnya huruf sad. Harisun. Harisun. Okey, sad tebal. Okey, sa, san. Si, sin. Su, sun. Gitu. Harisun. Okay. Jangan harisun. Sun tu sin. Harisun tu sin, tuan-puan. Okay. Dia tebal. Sun. Okay. Seterusnya. Aridin. Aridin. Okay. Da, dan. Di, din. Okay. Du, dun. Aridin. Seterusnya huruf ta. Syatatan. Syatatan. Okey, tatan gitu. Okey. Huruf za. Ghalizin. Za, zin. Za, zan. Zi, zin. Zu, zun. Tebal. Okey. Ghalizin. Okey, jangan kita sebut tipis. Ghalizin. Ghalizin. Zin tu zal, tuan-puan. Okey, dia zin. Okey, naik pangkal lidah, naik tengah lidah, semua naik ke atas. Ghalizin. Ah, gitu. Okey, seterusnya huruf ain. Syafi'in. Syafi'in. Okey, ain. Okey, jangan ain. Ain sengit. Syafi'an. Syafi'un. Syafi'in. Ah gitu, okey. Seterusnya tuan-puan, huruf ghain. Okey, seterusnya huruf ghain. Okey. Balagun. Okey, ghaghan, ghighin, ghughun. Balagun. Okey. Gun dengan gun. Balagun. Gun tak mau. Balagun. Okey. Seterusnya suhufan. Suhufan. Okey, fan huruf fa. Fan, fin, fun, fun. Suhufan. Okey. Jangan baca suhufan. Suhufan. Fan tak mau. Fan tak mau. Dia fan dengan fan. Fa tu ada, tak mau. Fan tak mau. Okey, salah. Seterusnya huruf qaf. Ghasiqin. Okey. Ghasiqin. Okey. Qa, qan. Qi, qin. Qu, qun. Jangan baca ghasiqin. Kin tu huruf kaf. Okey. Ghasiqan. Ghasiqin. Ghasiqun. Okey, ni qaf tanwin bawah. Ghasiqin. Okey. Seterusnya huruf kaf. Mubarakun. Ah gitu. Mubarakun. Mubarakan. Sekali mubarakan. Tu kalau kan lah. Mubarakin. Ah tu kalau kin. Ni kat sini mubarakun. Okey, kita kan nak belajar tanwin. Soalnya talilin. Talilin. Lin. Okey. Huruf dot jangan pantul pula. Talilin. Salah. Talili. Tu tu pantul. Okey, huruf dot ni dia isti'la'. Dia istitalah dan rahawah. Istitalah dan rahawah. Mempunyai makhraj dan terlepas suara. Okey.
Tam lilin dia macam tam itu tam lilin, okey. Dengan lin, lin salah. Yatiman, yatiman, okey. Yatiman, man, okey. Huruf mim, yatiman. Seterusnya huruf nun. Miskinan, miskinan, okey. Miskinan, nan, nin, nun dengan nen, non tak mau. Miskinan, miskinin, miskinun, ah gitu. Okey, ni nan lah, okay, tanwin atas. Tuan, okey. Tuan, okey, ni alif ni, alif bengkok nama dia. Alif maqsurah, okey. Ni alif maqsurah. Okey, alif kosong sebelumnya tanwin atas atau beri atas, maka dia alif. Tuan, okey, wan, win, wun, jangan win, wun, tak mau. Win, wun, okey. Tuan, huruf ta ni tebal. Ta, tu, okey. Tuan, okey, seterusnya. Huruf ha. Ilahan, han, ilahin, ilahun, ha, gitu. Jangan han, hin, hin tak mau, okey, hin, hun, okey. Ilahan, okey, seterusnya. Wa, huruf ya. Wadiyan, wadiyan, okey, yan, okey. Yan, yin, yun, okey. Wadiyan. Dan yang terakhir huruf ta marbutah. Okey, kita masuk tambah satu huruf ta marbutah. Sebab huruf ta marbutah adalah huruf tambahan juga. Okey, huruf tambahan bukan huruf asli hijaiyah, dia huruf yang ditambah. So tuan-tuan akan nampak alif mustadir, alif mustatil, alif wasal. Okey. Waw mustadir, waw ya mustadir. Okey, tuan-tuan akan nampak banyak huruf tambahan dalam Quran ni. Okey, humazatin, humazatin, tin dengan tin, humazatin, tin tak mau, tin tak mau, tin, okey, tin. Okey. Okey, last. Seterusnya kita ulang balik. Okey, sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Li syai'in, li syai'in, kutubun, kutubun, qanitatun, qanitatun, asasan, asasan, afwajan, afwajan, dabhan, dabhan, akhun, akhun, hasidin, hasidin, yawma izin, yawma izin. Okay, next. Soalnya kabiran, kabiran, azizun, azizun, wa nafsin, wa nafsin, ma'ashan, ma'ashan, harisun, harisun, aridin, aridin, syatatan, syatatan, ghalidhin, ghalidhin, syafi'in, syafi'in. Okey, seterusnya. Balagun, balagun, suhufan, suhufan, ghasiqin, ghasiqin,
Mubarakun, mubarakun. Tadlilin, tadlilin. Yatiman, yatiman. Miskinan, miskinan. Tuan, tuan. Ilahan, ilahan. Wadiyan, wadiyan. Humazatin, humazatin. Alhamdulillah. Selesai muka surat 81 insyaAllah. Jumpa di next video. Muka surat 82 insyaAllah kita akan belajar latihan bacaan izhar khalqi dan izhar mutlaq. Okey. Izhar ni senang dia insyaAllah. Jazakumullah khairul jazak. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.